Nasib 5 beradik yang kematian kedua ibu bapa akibat jangkitan COVID-19 mendapat perhatian Kementerian Sumber Manusia KSM dan Pertubuhan Keselamatan Sosial Pekeso yang menyampaikan sumbangan faedah pengurusan mayat FPM dan pencen penakat. Sumbangan itu disampaikan oleh Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan kepada Abdul Razak Basirun, 67 tahun, iaitu Datuk 5 beradik berkenaan di kediaman mereka di Kota Perdana. Saravanan berkata buat masa ini, bayaran itu disalurkan kepada Abdul Razak yang kini memikul tanggungjawab sebagai ketua keluarga dan penjaga kanak-kanak berkenaan. Beliau berkata kepada pemberita selepas menziarah dan menyampaikan sumbangan. Dan hari ini dengan ada bantuan nasib baik, majikan mak telah mencarung dan mereka akan dapat RM800 lebih tiap-tiap bulan. Cukuplah untuk 5 anak untuk dibesarkan. Selain daripada itu, Perkeso juga telah mengumumkan mengambil anak tu, anak angkat. Mereka akan menjadi anak angkat kepada Perkeso. Tambahan pula, apabila mereka tamat pendidikan tertiary, sekiranya mereka nak sambung belajar untuk universiti dan sebagainya, Perkeso akan tangguh sehingga umur mereka 21 tahun.